Assalamualaikum dan salam sejahtera, semua peminat bola sepak tanah air. Selamat datang ke Liga M Update, platform nombor 1 untuk semua cerita panas Liga Malaysia. Jadual perlawanan, Minggu 15 Liga Super Malaysia 2025-2026, dijangka penuh drama, gol dan emosi. Dalam video ini, kami kongsikan kedudukan terkini, penjaring terbanyak, bantuan gol terbanyak, serta jadual perlawanan seterusnya. Sebelum kita mula, tekan butang subscribe dan aktifkan loceng notifikasi supaya anda tak terlepas berita paling pantas dan panas dari Liga Malaysia. Jadual perlawanan, Minggu 15 Liga Super Malaysia 2025-2026. Pada Jumaat 9 Januari 2026, perlawanan antara Sabah FC lawan KL City FC di Stadium Likas Kota Kinabalu, sepak mula jam 8 suku malam, live di Astro Arena Bola, Astro Go, dan Suka TV. Kemudian diikuti oleh perlawanan antara Negeri Sembilan FC lawan JDT FC di Stadium Tuanku Abdul Rahman, sepak mula jam 9 malam, live di Astro Arena Bola 2, Astro Go dan Suka TV. Kemudian pada Sabtu, 10 Januari 2026, Immigration FC lawan Kelantan The Real Warriors FC di Stadium Negeri Pulau Pinang, sepak mula jam 5 petang, live di Astro Arena Bola, Astro Go, dan Suka TV. Kemudian diikuti oleh perlawanan antara DPMM FC lawan Selangor FC di Stadium Negara Hasanah Bolkiah, sepak mula jam 8 suku malam, live di Astro Arena Bola 2, Astro Go, dan Suka TV. Kemudian diikuti oleh perlawanan antara PBRM FC lawan Terengganu FC di Stadium Majlis Perbandaran Selayang, sepak mula jam 9 malam, live di Astro Arena Bola, Astro Go, dan Suka TV. Kemudian pada Ahad 11 Januari 2026, Penang FC lawan Melaka FC di Stadium Bandaraya, sepak mula jam 5 petang, live di Astro Arena Bola, Astro Go, dan Suka TV. Jadi itulah dia, jadual perlawanan Liga Super Malaysia, Minggu 15, tahun 2025-2026. Segala yang anda perlu tahu tentang Liga Super Malaysia ada di sini, Liga M Update. Teruskan sokongan anda, jangan lupa like, share dan langgan saluran ini, sebab di sinilah anda akan dapat berita terkini dan paling pantas tentang bola sepak tempatan. Jumpa lagi dalam update seterusnya, geng.